sebanyak 5.54 juta ringgit dalam bentuk geran pembiayaan tunai sudah pun diagihkan kepada 554 pekerja industri kreatif setakat ini melalui Agensi Pembangunan Ekonomi Budaya Malaysia Cendana. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata ia adalah sebahagian daripada 10 juta ringgit yang diperuntukkan kepada agensi itu di bawah Pelan Jana Semula Ekonomi Negara Penjana bagi membantu pemain industri kreatif yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Beliau berkata selepas melancarkan pameran seni COVID-19 bertemakan pemulihan pembaharuan di Publica Shopping Gallery. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.